Kemas. Ya, kemas. Kemas bukan. Kemas tu ialah agensi. Perkataan. Perkataan ni. Boleh tak? Cuba je. Boleh tak cuba? Akronim. Ialah pendekkan perkataan. Yang lain tu kalau nak cuba, boleh type kan dekat kita punya Google Meet tu eh. Dan kita manakah perkataan yang paling tepat sekali. Akronim. Siapa nak cuba? Silakan cuba. Okey, kamu lihat cikgu type kat sini dulu eh. Cikgu type kat sini dulu. Kamu kata tadi ialah hari, okay, hari okay, hari guru tabika kemas. Okey. Dia dia bukan semua ni. Satu perkataan je. Boleh boleh bagi aku tahu. Satu perkataan saja, bukan. Ya, yes, okey, silakan. Tabika. Tabika betul. Tabika. Apakah dia punya ayat yang panjang tentang tabika kan? Eh? Boleh siapa boleh beritahu cikgu? Apakah dia punya kata yang panjang mengenai tabika? Taman didikan kanak-kanak. Betul, taman didikan kanak-kanak. Eh, jap eh. Kita semak dulu. Tabika. Okey, jap eh. Tabika. Okey, tabika. Jap eh. Okey. Pusat pun okey. Taman tadika kanak-kanak eh. Okey, itu ialah. Jawab okey. Okay, lepas itu kalau cikgu nak kamu cuba buat ayat eh mengenai tabika. Siapa boleh buat ayat tentang tabika? Kamu tuliskan ayat eh. Kamu tengok sini, dia kata kat sini bila kamu dah cari dia punya tu tabika dan kamu kena tuliskan ayat dia tentang tabika. Kamu boleh tulis kat situ eh. Boleh tulis kat kita di Google Meet dan cikgu boleh baca kan. Cikgu boleh lihat jawapan kamu kat situ. Dan lepas tu cikgu akan apa ni, kita akan bintangkan dia punya jawapan dia lah eh. Okay, siapa boleh cuba menulis. Kamu kena tulis dalam buku, buku latihan eh. Lebih baik kamu tulis ke buku latihan. Lepas tu kamu bacakanlah apa kamu punya ayat kamu. Apakah ayat dia? Cuba eh. So, cikgu nak semua cuba. Tentang tabika. Tabika ialah macam taska tu lah eh. Jangan terlalu senyap sangat eh. Cuba eh. Cuba membuat ayat daripada tabika. Cikgu tengok ramai dalam kelas ni, bagilah satu idea eh. Ada 28 orang, lebih 27 orang ni cikgu nampak eh.
cubalah tentang tabika. Ya, ada ramai dalam kelas ni. Boleh kamu bagi idea lah sikit bagi idea. Okey, cikgu nampak daripada Iqmal setiap hari Isnin Puan Jamilah akan menghantar anaknya ke tabika kerana beliau adalah seorang seorang ibu tunggal, betul. Okey, cikgu setuju dengan jawapan kamu Iqmal okey. Okey, cikgu tuliskan cikgu tuliskan cikgu. Okey, yang tu cikgu setuju dengan jawapan kamu Iqmal. Okey, cikgu tuliskan cikgu punya contoh jawapan jabatan jabatan kemajuan luar bandar betul, keluar luar bandar. Okey, luar bandar akan akan mewujudkan mewujudkan tabika tabika elit sejajar dengan kemajuan dalam bidang pendidikan dalam bidang dalam bidang pendidikan awal kanak-kanak. Okey cikgu agak kamu nampak okey, teruskan kita pergi kepada soalan yang kedua pula, ayat yang kedua. Kamu carikan yang nombor dua ni, bagi memeriahkan program yang berlangsung, pelbagai aktiviti menarik telah dianjurkan. Okey, cikgu, nombor dua ni memang tak ada. Nombor tiga, kita tengok nombor tiga, ayat nombor tiga. Antaranya, pertandingan mencipta kad Hari Guru oleh murid-murid, pertandingan membaca cerpen bertemakan Hari Guru oleh ibu bapa dan jamuan makan. Okey, nyatakan dia punya akronim dia. Pada ayat yang ketiga. Cerpen. Okey, cerpen Okey, cerpen. Cerpen tu apa sebenarnya? Cerpen tu? Cerita pendek. Cerita pendek cerita pendek okey. Okey, betul tepat jawapan tu. Okey, sekarang ni cikgu nak minta semua buatkan ayat tentang cerpen. Menggunakan perkataan cerpen ke sini. Okey, Fatin dia kata kat sini pada setiap tahun pihak sekolah akan mengadakan pertandingan cerpen. Okey, cikgu tulis jawapan Fatin pada setiap tahun pihak sekolah akan mengadakan akan mengadakan pertandingan cerpen. Betul. Itu nombor dua dan kamu cuba ke yang ketiga pula ialah majlis diserikan majlis diserikan dengan persembahan kugiran tanah air yang diundang khas. Program tersebut berakhir kira-kira pukul 11 pagi. 11.30 pagi. Okay, apakah dia punya akronim bagi ayat yang kedua terakhir? Kugiran. Kugiran. Okey, apakah perkataan dia yang panjang kugiran Kumpulan gitar rancak. Okey, bagus. Kumpulan gitar rancak. Okey, teruskan buatkan ayat buatkan ayat tentang kugiran.
Okey. Fatin juga yang menulis ni. Kumpulan kugiran itu dianggotai seramai 5 orang. Yang tu betul tu. Okey. Okey, cikgu tuliskan jawapan cikgu sini. Kugiran ialah istilah ialah istilah yang merujuk yang merujuk kepada pancaragam pancaragam moden pancaragam moden yang memainkan lagu-lagu rancak yang memainkan lagu lagu rancak. Okay, itu ialah ayat yang ketiga Yang ni kamu lihat kat sini soalan ni ialah dia rujuk kepada kamu kena senaraikan 3 kata akronim dan kamu kena buat dia punya ayat dia tanpa mengubah maksud dia dan tanpa menambahkan imbuhan di situ Okey, kita buat pula kepada nombor 2 ni kamu lihat kat sini. Okey. Baca petikan di bawah ini dengan teliti dan tukarkan ayat aktif. Yang bawah ni semua ialah ayat aktif. Kamu kena tukarkan kepada ayat pasif di situ Selalunya kamu lihat kat situ, selalunya yang dia punya predikat ataupun dia punya objek akan diletakkan di hadapan. Akan diletakkan di hadapan menjadi sebagai subjek. Okey, kamu cikgu baca dulu. Isu yang berkaitan dengan kesihatan tidak pernah lengkang daripada bibir kebanyakan orang. Yang ni ialah satu isu kesihatan kita tidak kita selalu dengar tentang kesihatan. Tahap kesihatan mempengaruhi kehidupan setiap orang. Itu pasti Hidup sihat bukanlah satu anugerah. Sebaliknya kita mesti berusaha ke arah itu. Kita kena usaha, bukan contohnya kita makan saja kita tanpa kita nak bersenam tanpa kita mengikut diet yang telah ditetapkan. Jika kita pandang rendah akan gaya hidup sihat, akibatnya sendiri yang yang akan tanggung. Maksudnya kalau kita pandang rendah terhadap gaya kesihatan, kita sendiri yang teruk Kita perlu menjalani saringan kesihatan sekurang-kurangnya setahun sekali. Maksudnya kita kena pergi, kita kena semak lah, pergi dekat hospital ke ataupun pergi klinik. Adakah kita mengalami masalah kesihatan? Saringan ini penting supaya sebarang tindakan dapat diambil lebih dahulu sekiranya kita berhadapan dengan sebarang masalah kesihatan. Okey, kamu cuba dulu ayat yang pertama dia, tahap kesihatan ni. Lepas itu kita lihat. Kita lihat apakah jawapan yang betul untuk nombor yang pertama. Ayat yang pertama. Apa yang cikgu boleh bagi tahu ialah okey, ini jawapan yang cikgu dah nampak, jawapan cepat daripada Adib Adib Izzuddin. Okey, dia kata ialah kehidupan setiap orang dipengaruhi oleh tahap kesihatan. Betul. Betul tu jawapan dia tepat. Kamu lihat kat sini kehidupan cikgu tulis kat sini kehidupan kehidupan setiap orang. Setiap orang dipengaruhi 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 oleh tahap kesihatan oleh tahap kesihatan, betul. Itu ialah untuk jawapan yang pertama, tepat. Ini tepat cikgu nampak kamu faham bagaimana nak menukarkan ayat ayat aktif kepada ayat pasif Okey, kita teruskan kepada ayat yang kedua ni.
Jika kita pandang rendah akan gaya hidup sihat ini, sihat, akibatnya sendiri yang akan tanggung. Okey, yang ini macam mana kamu nak tukar pula? Kamu boleh mula daripada sini, akibat sendiri, akibatnya sendiri, bermula daripada sini. Akibatnya sendiri. Bermula daripada akibatnya sendiri. Akibatnya sendiri macam tu. Lepas tu kamu sambung tulis ayat yang pasif. Akibat sendiri yang akan tanggung, betul? Okay, yang ni jawapan juga daripada Adib, Adib Izzuddin. Akibat sendiri yang akan tanggung, akan ditanggung jika kita pandang rehat rendah akan gaya hidup sihat. Okay, kamu lihat pula jawapan yang cikgu beri. Okay, kamu lihat kat sini akibatnya sendiri yang akan tanggung, jika gaya hidup sihat kita pandang rendah. Kita pandang rendah. Kamu lihat kat sini, cikgu tukar dari sini. Akibatnya sendiri yang akan tanggung. Yang akan tanggung dari sini sampai sini. Jika gaya hidup sihat kita pandang rendah. Cikgu dapat jawapan daripada Kamsiah. Kita perlu menanggung gaya hidup sendiri jika ia dengan rendah. Yang ni cikgu nampak ada kesalahan kat situ. Kita perlu menanggung gaya hidup. Okay. Kamu tengok macam mana cikgu tulis kat situ. Kamu betulkan jawapan dia. Okay. Adib, kamu betulkan sedikit kat situ. Sepatutnya kamu letakkan gaya hidup sihat, lepas tu barulah kamu tulis kita pandang rendah. Okey. Kita pergi kepada ayat yang ketiga. Kita perlu menjalani saringan sekurang-kurangnya setahun sekali. Kamu lihat sini. Kamu ambil kat sini. Okey, jawapannya Amor. Okey, sepatutnya kamu ambil sini. Cikgu dah beritahu tadi. Kamu tengok sini Kamu ambil daripada sini dulu. Saringan kamu tengok sini. Saringan kesihatan. Okey. Perlu kita jalani kesihatan kamu sendiri sampai sini. Kita perlu jalani dulu. Kita perlu jalani kedua yang ni. Kita perlu jalani sekurang-kurangnya setahun sekali. Okey, kita lihat kat sini macam mana cikgu nak tulis. Okey. Kamu lihat kat sini. Okey, saringan kesihatan. Saringan kesihatan perlu kita jalani. Jalani sekurang-kurangnya setahun
sekali. Okey, kamu buat apa ni, buat pembetulan eh. Saringan kesihatan, kamu tengok sini, kenangan kesihatan, ambil gambar, perlu. Kenapa perlu? Perlu kita jalani sekurang-kurangnya setahun sekali. Okey, itu dia punya jawapan dia lah eh. Okey. Eh, kamu boleh okey, ambil jawapan ni sebagai rujukan kamu eh. Okey, kita teruskan lagi. Teruskan lagi kepada soalan yang ni eh. Soalan yang ni pula ialah petikan di bawah ini mengandungi 13 kesalahan bahasa. Eh, 13 kesalahan bahasa. Dan senaraikan dan betulkan kesalahan-kesalahan tersebut eh. Dan anda tidak boleh menyenaraikan, kamu tak boleh senaraikan lah lebih daripada 13 kesalahan eh, yang tak dapat, yang tak terdapat daripada petikan tersebut eh. Okey, kamu lihat, cikgu baca dahulu petikan ini. Kesalahan penggunaan bahasa Melayu boleh dilihat dengan ketaranya eh. Apabila cikgu baca ni, kamu cuba mengenal pasti apakah kesalahan kat sini. Dengan ketaranya menerusi hikmat pesanan ringkas yang mediumnya adalah telefon bimbit dan ruangan sembang cyber di internet. Menerusinya, singkatan perkataan, lambang, angka atau kod tertentu telah digunakan eh, untuk mengganti maksud sebenar lambang tulisan. Bahasa resmi negara ini digantikan eh, dengan penggunaan bahasa rojak secara meluas di media masa. Penyalahgunaan bahasa ini jelas wujud dalam kalangan pihak yang sengaja memperlekeh bahasa sendiri tetapi masih menganggap bahasa Melayu tidak bersikap global. Sikap ini adalah ada kaitannya dengan amalan pemujaan bahasa asing sebagai bahasa teknologi yang dianggap berupaya meninggikan imej penggunanya. Okay. Hal tersebut yang menjadi durungan timbulnya penyangak bahasa sejak belakangan ini. Tidak salah sekiranya kami menguasai bahasa asing, malah amat digalakkan. Namun begitu, bahasa asing, bahasa sendiri janganlah terus dipinggirkan kerana bahasa melambangkan jati diri setiap orang rakyat Malaysia. Okey. Apa yang kamu kena buat sekarang, kamu kena senaraikan eh. Senaraikan 13 kesalahan bahasa eh. Eh, 13 kesalahan bahasa kamu senaraikan. Dan kamu boleh type kat sini eh. Kamu boleh typekan jawapan kamu di situ. Eh, lepas itu kita bincangkan jawapan ni eh. Cikgu nampak jawapan daripada berapa rakan-rakan kita eh. Contohnya, siapa ni, Amol eh. Anmol, lepas tu Fatin, Elvi, Benedict, lepas tu eh. Okay, kita lihat eh. Kamu buat dulu. Lepas tu kita akan bincangkan. Cikgu bagi masa mungkin beberapa minit eh. Beberapa minit. Dan kamu buat dulu dan kita akan bincang bersama-sama eh. Okay, teruskan buat. Kamu baca daripada ayat yang pertama eh. Ayat yang pertama, kamu carikan ayat pertama apakah kesalahan dia. Kamu senang senang cerita yang macam mana kamu dah buat. Tuliskan kat situ ayat pertama apakah kesalahan dia. Ayat kedua apa kesalahan. Senanglah, kita boleh bincang. Sekarang ni kita nak fokus kepada ayat yang pertama dahulu. Ayat pertama tu kamu kena kenal pastikan dulu eh. Kenal pastikan ayat pertama.
Okey, kita kita lihat satu-satu dah. Kita lihat satu-satu, kita bincang satu-satu dahulu. Kita pergi kepada ayat yang pertama eh. Okey, kamu lihat kat sini ayat pertama kita bincang yang ni cikgu buatkan kurungan di sini. Okey, kamu lihat kat sini kesalahan penggunaan bahasa Melayu boleh dilihat. Kamu tengok sini perkataan dia, boleh dilihat. Ada tak yang cari boleh dilihat pada ayat pertama? Cikgu tak nampak eh. Ayat pertama ni boleh dilihat. Okey, nombor satu ni boleh lihat. Ni kesalahan dia eh. Cikgu type kat sini. Okey, nombor satu kesalahan dia ialah boleh. Okey, apakah perkataan yang kamu kena ganti dengan boleh? Dapat. Ah, betul, dapat. Okey, dapat di situ. Okey, itu nombor satu. Lepas tu teruskan eh, teruskan cikgu nampak tadi jawapan ni eh, yang tulis eh cikgu semak kat sini. Seorang saja yang tulis Adib dengan Kamsiah. Adib dengan Kamsiah cikgu dapat okey. Okey, Adib dengan Kamsiah dia nyatakan tentang hikmat kat sini, betul. Eh, hikmat cikgu bulat kat sini, hikmat. Okey, hikmat. Dan kita lihat eh, kita type dia punya kesalahan kat sini. Senang kita semak nanti eh. Nombor dua ialah hikmat. Okay, pembetulan dia apa macam ni? Hikmat. Hikmat eh, cikgu dapat Kamsiah punya jawapan di situ ialah hikmat. K-H-I-D-M-A-T, betul. Eh, tu ialah kesalahan yang kedua eh. Selepas itu yang lain tu cikgu, okay, kamu tengok sini, ada kesalahan kat sini. Kamu tengok sini eh, ada perkataan adalah di sini. Ada tak yang tulis adalah? Cikgu tak nampak yang tulis adalah di sini. Kamu tengok sini eh. Adalah di sini. Adalah telefon bimbit. Okey, adalah telefon bimbit. Okey. Cikgu nak tanya, kenapa adalah tu salah? Siapa boleh jawab? Kenapa adalah sebab tu salah? Lepas dia bukan kata sendi. Betul. Dia bukan kata sendi. Telefon bimbit tu ialah kata apa? Kata nama. Betul, kata nama. Eh, oleh itu kamu kena gantikan adalah ni eh, adalah kita gantikan dengan ialah. Eh, sepatutnya di sini kalau adalah kita guna sini, apa kawan kamu cakap tadi betul. Eh, dia punya justifikasi dia eh. Dia kata tadi ialah sepatutnya adalah tu digunakan untuk eh, digunakan untuk kata sendi. Okey, kata sendi eh, kata sendi. Eh, kata sendi ataupun eh, ataupun satu lagi ialah adjektif. Kata adjektif. Okey, yang tu baru dah. Kalau kat belakang ni dia kata tulis kata sendi ataupun adjektif baru betul. Kalau macam ni tak boleh. Ini kata nama. Okey, kita dah selesai di situ pada ayat yang pertama eh, kepada ayat pertama. Kita lihat pula, kamu lihat kat sini, menerusi singkatan perkataan, lambang, angka dan kod tertentu telah digunakan untuk mengganti maksud sebenar lambang tulisan. Okey. Di situ ada tak kesalahan dia di situ? Pada ayat yang kedua. Ayat yang kedua, cikgu tak nampak lagi ayat kedua tu eh. Cikgu tak nampak jawapan ayat kedua tu. Cikgu nampak daripada Fatin ni, cikgu nampak. Okey, betul. Fatin dia kata mengganti. Okey, Fatin dia kata mengganti eh. Cikgu nampak situ. Okey, cikgu type kat sini. Okey, kamu tengok sini. Mengganti. Okey. Dan jawapan yang diberi oleh Fatin ialah menggantikan, betul. Eh, menggantikan. Okey, menggantikan. Itu ialah jawapan yang keempat eh. Okey. Kita teruskan lagi, kamu tengok situ, gantikan maksud sebenar lambang tulisan eh. Yang lepas tu tak ada jawab, tak ada kesalahan.
kita pergi kepada ayat keempat. Bahasa sini ada kesalahan eh. Yang ni cikgu nampak tadi jawapan daripada siapa eh. Okay, ini jawapan daripada Anol Amol, Amol Begum. Dia kata resmi, lain daripada tu tak ada dia seorang dapat cari tu eh. Okay. Cikgu nampak jawapan dia, kamu tengok sini resmi eh. Resmi ni salah. Okay, resmi eh. Sekejap eh, ada pula tu. Okay, resmi tu salah. Eh, sepatutnya ialah jawapannya yang diberi oleh Amol Begum eh, dia kata ialah rasmi pun. Okay, betul eh. Okay, kita teruskan lagi kepada yang seterusnya. Okay, bahasa ini digantikan dengan penggunaan bahasa rojak secara meluas di media masa. Okay, yang ini ada tak jawapan dia daripada kamu untuk pada ayat. Okay, yang ini cikgu nampak jawapan daripada Fatin. Eh, jawapan dia for Fatin, dia kata media masa di sini. Kamu tengok sini, media masa. Okay, media masa ni. Okay, dan kita tulis eh, dia punya kesalahan dahulu. Okay, media okay, masa. Eh, ni kesalahan dia. Dan yang pembetulan dia, apa yang dia nyatakan betul. Kita jarakkan media masa tu eh, kita jarakkan. Okay, jarakkan M-E-D-I-A M-E-S-S. Okay, kita dah habis ayat yang keberapa tu eh. Satu, dua, tiga eh. Yang ketiga kita dah habis lah. Kita pergi kepada soalan, kita pergi kepada ayat yang keempat eh. Penyalah gunaan bahasa ini wujud dalam kalangan pihak yang sengaja mempelekeh bahasa sendiri tetapi masih menganggap bahasa Melayu tidak bersifat, bersikap global. Okey. Cikgu ada tak jawapan eh? Okey, ini Fatin juga yang cikgu nampak jawapan daripada Fatin. Fatin Fatin dengan Adib. Okay, Fatim dan Adib dia nyatakan ialah, kamu tengok sini, dia kata mempelekeh. Eh, mempelekeh ni salah, betul. Eh, mempelekeh ni ialah jawapan dia. Cikgu type kat sini. Okay. Mempelekeh. Eh, sepatutnya ialah eh, sepatutnya ialah memperlekeh. Eh, itu ialah jawapan dia. Okey, kita teruskan eh kepada soalan yang seterusnya eh. Memperlekeh kita dah selesai di situ. Kita teruskan kat situ mempelekehkan. Okey, kamu tengok sini ya, ada salah kat sini. Dalam ayat yang keempat ni ada juga salah dia satu lagi. Ada tak? Cikgu tak nampak lagi jawapan kamu eh pada ayat yang keempat tu. Ada lagi salah. Selepas mempelekeh tu ada ada kesalahan lagi. Ada kesalahan lagi. Selepas mempelekeh tu ada beberapa ada satu perkataan dalam sampai ke sini, kamu semak sini eh, cikgu nak kamu semak daripada sini eh, sampailah ke sini, satu perkataan je yang ada kesilapan ke sini. Mempelekeh ni sampai ke sini global, ada ke satu kesalahan yang salah. Bersikap betul. Cikgu kata mempelekeh tu ada 2-3 perkataan selepas mempelekeh. Dia punya kata kata dia punya tata bahasa tu penggunaan dia tak betul. Dapat tu
Bersifat tu benih patin ya, yang tu betul eh. Bersifat tu bersikap betul. Ada satu. Cikgu senang cakap lah eh. Selepas bahasa sendiri tu, kamu tengok sini. Okay, cikgu nak kamu gantikan perkataan kat sini. Kesalahan dia ialah tetapi. Eh, kesalahan dia tetapi. Apakah perkataan yang kamu nak ganti dengan tetapi? Kamu nak ganti dengan apa? Tetapi di sini. Cikgu bulatkan kat sini. Malah. Malah tak begitu sesuai juga. Tetapi ni kita ganti dengan apa? Namun, lagi tak sesuai. Namun pun tak sesuai. Bahkan juga tidak sesuai. Tak sesuai juga perkataan ni senang yang cikgu bagi dalam bahasa Inggeris lah. Ialah or. Or dalam bahasa Melayu apa? Ya, atau. Atau. Okay, kita dah sampai situ eh. Sampai ke situ. Lepas itu tak ada kesalahan di situ. Okay, kita teruskan kepada ayat yang kelima eh. Sikap ini ada kaitannya dengan amalan pemujaan bahasa asing sebagai bahasa teknologi yang dianggap berupaya meninggikan imej penggunanya eh. Yang dekat sini ayat kelima ni eh. Cikgu nak lihat dulu siapa ada. Okey, yang ini cikgu nampak eh, jawapan daripada Samsiah, Amol Begum, lagi siapa yang kata tentang apa ni, kata dengan teknologi tu, cikgu rasa dua orang ni eh. Lepas tu Delvi pun ada tulis. Itulah tiga orang ya. Eh. Okey, cikgu tuliskan kat sini, dia punya kesalahan. Okay, ada tiga orang yang menyatakan perkataan ni salah eh. Okay, perkataan ni sini lah, teknologi ni salah. Eh, dia punya ayat tu, dia punya perkataan ni salah, dia punya ejaan ni salah eh. Dan sepatutnya, okay. Sekejap eh, sini kesalahan ni ialah teknologi. Okay, dan dia punya pembetulan ni ialah teknologi eh, gitu. Teknologi. Kita teruskan kat situ, kita dah selesai di situ. Yang lain tu dianggap berupaya meninggikan imej penggunanya. Yang lain tak ada masalah eh. Okey, ayat yang ke-6. Hal tersebutlah yang menjadi dorongan timbulnya penyangak bahasa sejak belakangan ini. Ayat yang ke-6 ni ada kesalahan ni. Ada tak? Okey, Anis, cikgu nampak Anis punya jawapan. Okey, yang tu betul, dorongan tu salah tu. Okey. Amol Begum pun kata dorongan. Lain lagi siapa? Cikgu tak nampak lain. Dorongan. Oh, dorongan Masurina ada. Dia kata dorongan. Delvi dia kata dorongan juga. Yang tu saja eh. Berapa orang? 4 orang. Yang telah mengenal pasti perkataan dorongan di sini. Okey, dorongan eh. Dorongan. Cikgu bulatkan kat sini. Dan dia punya kesalahan dia di sini eh. Perkataan dia. Cikgu type kat sini eh. Supaya jelas. Okey. Dorongan. Okey. Dan perkataan yang betul ialah dorongan. Betul. Eh, dorongan. Okey. Teruskan lagi. Dorongan. Sejak belakangan ini, betul. Sini ada sejak belakangan ni ada kesalahan di sini eh. Okey. Yang ni L Amol Belum. Okey, lepas tu Fatin pun sama dia kata tu. Lepas tu jawapan lain pula daripada siapa pula eh. Cikgu tak nampak lagi. Mempelikir. Cikgu rasa tu je lah eh, dua orang je. Eh, kamu lihat kat sini.
dia punya perkataan yang salah di sini ialah di sini. Tahu cikgu-cikgu bulat kat sini sejak belakangan ini. Sejak belakangan ni sebenarnya Okey, cikgu bulat kat sini dan cikgu tulis dia punya kesalahan. Cikgu tulis kat sini ya, senang. Senang nampak. Okey. Sejak belakangan ini sejak belakangan okey, sepatutnya ialah belakangan ini. Belakangan sepatutnya sepatutnya ialah belakangan. Sejak belakangan ini. Okey, sepatutnya tak payah sejak tu kita gugurkan. Jadikan sejak jadikan belakangan ini. Belakangan. Sejak tu kamu gugurkan cikgu ingatkan kamu sejak tu digugurkan tinggal belakangan ini. Belakangan tu betul Sejak dengan belakangan tu dah sama dah kamu. Tak payahlah kamu nak letakkan lagi sejak. Kamu kena gugurkan perkataan belakangan tu. Okey, lepas tu kita lihat pula cikgu lihat ada yang banyak tulis kami ni semua Iqmal, Begum, Saidatul tulis kami, ada kesalahan kat situ. Okey, tidak salah sekiranya kami menguasai bahasa asing. Betul. Ni ada salah satu lagi cikgu bulatkan kat sini dulu. Okey, bulatkan kat sini kami ni salah. Okey, tuliskan dia punya pembetulan dia di sini. Okey, kami kita tukarkan kepada kita. Okey. Lepas itu ada ayat yang terakhir. Ayat yang terakhir kamu sendiri nak okey, kita pergi kepada ayat yang terakhir. Namun begitu, bahasa sendiri janganlah terus dipinggirkan. Kerana bahasa melambangkan jati diri setiap orang rakyat Malaysia. Okey, siapa boleh cari dia punya kesalahan pada ayat yang terakhir? Janganlah tak ada, janganlah tu tak ada kesilapan. Setiap orang rakyat tukar pergi kepada setiap rakyat Malaysia. Ya betul, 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 tepat sekali. Dan kat sini kita lihat kat sini setiap setiap rakyat tu okey, kesilapan ni ialah setiap orang rakyat rakyat Malaysia ni ada kesilapan di sini dan pembetulan dia ialah setiap rakyat Malaysia setiap rakyat Malaysia itu dia punya pembetulan dia kita dah habis Kamu dah jawab 13 kesalahan di situ dan kamu juga telah membuat pembetulan Okey. Kita teruskan lagi kepada soalan berikut Soalan berikut. Okey, yang ni panjang sangat. Okey, yang ni kita skip dulu sebabnya kita nak terang. Kita ada masa begitu singkat sekali. Okey, tentang nak ubah daripada bahasa klasik ni. Kita nak ubah bahasa apa ni standard Okey, yang ni kita okey, kamu cuba kita cuba soalan yang bawah ni. Okey, soalan yang bawah ni baca petikan di bawah ini dengan teliti. Kemudian nyatakan tiga peribahasa yang sesuai dengan situasi dalam petikan ini Kamu tengok sini perokok tegar. Perokok tegar tu ialah orang yang memang di kaki perokok dengan angkuhnya menyatakan bahawa sekadar merokok tidak menjejaskan kesihatan mereka. Oleh yang demikian, mereka tidak menghiraukan nasihat yang disampaikan oleh Kementerian Kesihatan tentang bahaya menghisap rokok. Okey, dia tak hiraukan apa yang diwawakan oleh Kementerian Kesihatan. Mereka berasa bangga apabila merokok dan menunjukkan gelagat mereka seolah-olah gaya dan kehebatan mereka itu tidak setanding dengan orang lain. Maksudnya dia rasa dia tunjuk-tunjuklah bahawa mereka tu hebat.
eh, orang lain tak boleh nak nak sama dengan mereka, eh. Dan seterusnya, golongan yang dilambung keeguan, maksudnya golongan ni golongan ni ego, begitu tentu sekali akan berhadapan dengan masalah apabila disapa dengan penyakit kronik. Apabila disapa dengan penyakit kronik tu, apabila dia mendapat penyakit yang serius lah, eh, dan terpaksa berulang alik ke hospital untuk mendapatkan rawatan. Okey. Kamu lihat kat sini, dia tidak menghiraukan. Kalau kita satu-satu dulu, satu-satu, eh. Okey, satu-satu, okey, bagai mencurah sepandai bukit. Cikgu nampak jawapan. Okey, kita lihat dulu satu-satu, eh. Kita lihat satu-satu dulu ayat pertama ni. Mereka ni tidak menghiraukan nasihat yang disampaikan oleh kementerian. Maksudnya kat sini, okey, cikgu setuju jawapan Nur Fatin. Bagai mencurah air ke daun keladi, betul. Adik pun sama, bagai mencurah air ke dalam keladi. Anis pun kata bagai mencurah air ke dalam keladi. Maksudnya dia, dia tak dengar. Eh, dia tak, tak dengar orang cakap. Eh, cikgu tulis kasi jawapan kamu dulu, eh. Seperti, okey, bagai mencurah air. Eh, cikgu tulis kat sini, gelap kat sini pula, ya. Bagai mencurah air di daun keladi. Okey, nanti dulu, eh, kita lihat, kita bincang kat situ dulu. Okey, lain pula, lain punya peribahasa kamu boleh letak macam ni. Satu lagi peribahasa yang cikgu cadangkan ialah masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Betul tak? Eh, betul, eh? Okey, jap, jap. Okey, masuk masuk telinga kanan, koma, keluar telinga kiri. Okey, yang tu yang nombor satu tu, eh, kita bincang dulu, eh. Kita bincang satu-satu dulu. Okey, lepas itu hal demikian tidak menghiraukan nasihat disampaikan oleh, eh, tentang bahaya menghisap rokok. Mereka berasa bangga apabila merokok menimbulkan gelagat mereka seolah-olah mereka. Okey, dia maksudnya apa kat sini? Cikgu dia ni orang yang bongkak ni. Dia rasa bangga. Orang yang bangga tu, boleh kamu bagi satu contoh? Cikgu rasa tak nampak jawapan daripada kamu, eh, tentang orang yang bangga diri. Orang yang bangga diri, kamu nak? Kamu berasa, mereka berasa bangga apabila merokok menunjukkan gelagat mereka seolah-olah gaya. Apakah peribahasa yang sesuai di situ? Cacing hendak menjadi naga. Apa maksud dia, apa ni, Saidatul? Boleh kamu kongsi dengan cikgu? Apakah maksud cacing hendak menjadi naga? Boleh tak? Kamu type kat situ lah, eh. Kamu type kat situ. Apakah maksud cacing hendak menjadi naga? Kita bincang satu-satu dulu, eh. Orang yang bangga. Semahal pun harganya, okey. Orang yang berpangkat rendah berlagak seperti berpangkat rendah. Okey, betul. Yang tu lebih jelas. Okey, yang tu cikgu setuju, eh, dengan jawapan Saidatul ni. Berdasarkan pada ayat tadi, eh. Okey, cacing hendak menjadi naga, eh. Cikgu punya cadangan, cikgu, ialah seperti, kamu semak, eh, kat sini, seperti seperti durian menunjukkan pangsanya. Menunjukkan pangsa. Maksudnya kat sini, apa yang yang ni maksudnya, durian, eh, durian kamu tengok dia bertutup. Dia nak tunjuk-tunjuk lah bahawa dia ni durian tu baik lah, bagus, nak tunjuk-tunjuk. Eh, maksudnya dia ialah ini menunjukkan dia ialah seorang yang bangga sekali. Okey, orang berpangkat rendah, okay, yang seperti berpangkat tinggi. Okey, betul lah, eh. Yang tu kita selesai situ. Kita pergi kepada ayat yang ketiga, eh. Golongan yang dilambung keeguan begitu
akan berhadapan dengan masalah apabila disapa dengan penyakit kronik dan terpaksa berbalik untuk rawatan. Siapa boleh? Okey, Masturina dia kata keluar mulut harimau masuk mulut buaya. Okey, yang tu boleh lah eh. Okey, Amul Began ni cikgu boleh setuju yang akhirnya seandainya pandai tupai melompat akhirnya jatuh ke tanah juga. Okey, yang tu cikgu setuju juga. Keluar mulut harimau masuk mulut buaya ni eh. Yang itu cikgu rasa tak begitulah cikgu. Yang Amul apa ni Begum ni kata suara, yang tu boleh, yang cikgu setuju yang tu. Sepandai-pandai tupai melompat eh. Sepandai-pandai. Sepandai-pandai tupai melompat. Okay, akhirnya jatuh ke tanah eh, ke tanah juga. Okay, cikgu setuju yang tu. Lepas ni Iqmal ni kata sudah terantuk baru tergadah. Yang tu boleh juga. Boleh. Bau dia apalah eh. Bau dia sedar. Yang ni pun cikgu ambil jawapan ni. Sudah. Okey. Sudah terhantuk baru tergadah. Okey, bagai tagar di Pulau 99. Pulau 9. Okey, yang ni Tamsiah, boleh kamu terang ke cikgu? Apa maksud dia bagai tagar di Pulau 9? Boleh kamu terang bagi tahu cikgu apakah maksud dia? Maksud dia cakap terlalu tinggi dan sombong. Okey, yang tu boleh. Boleh. Bagai tagar, okey, cikgu tulis saja. Tulis di sini. Dia sombong eh, bagai bagai tagar. Tagar ke pagar? Tagar eh, betul eh? Di Pulau 9. Yang ni kita semak eh, balap tak okay. Yang cikgu punya cadangan cikgu ialah sudah jatuh ditimpa tangga. Okay, maksud dekat sini dia dah apa ni, dia dah mengalami masalah eh, dia lepas mula-mula dia kena penyakit kronik, lepas tu pula dia kena berulang itu maksudnya sudah jatuh ditimpa tangga. Okay, Iqmal tiada beban batu digalas eh. Okay, terima kasih semua eh, cikgu harap semua eh, kita itulah saja yang kita sempat eh berbincang pada malam ini eh. Cikgu harap eh, cikgu nampak eh, hari ini adalah satu diskusi yang begitu baik sekali eh, daripada kamu semua eh, terima kasih kerana boleh berbincang eh, banyak perkara tentang apa ni, tentang soalan tadi eh, kita ada buat tentang praktis, tentang tiga kata akronim tadi kita bincang, lepas tu kita senaraikan kesalahan-kesalahan bahasa dan akhir sekali kita buat tentang peribahasa eh. Okey, terima kasih semua eh, kita insyaAllah minggu depan kita akan jumpa lagi. Cikgu rasa kamu akan menduduki peperiksaan eh minggu depan, dan insyaAllah kita jumpa dan kamu boleh jawab soalan eh. Terima kasih dan assalamualaikum. Selamat malam. Waalaikumsalam. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Sama. Terima kasih cikgu. Okey, sama-sama. Terima kasih cikgu. Okay, sama-sama.
Okey, terima kasih semua dan jumpa lagi. Okay.